utang ano yung trine. Ha? Lagi utang. Ano? Lagi dito. Kaya wala namin rin? Okay, gutom ka namin lang? Ay, may labot na rin ay. Takil, ipraf mo rin na. Okay, berapa ni nih? Baik, abu tu lagi kau ni. Interview? Ah, mai lah, boleh lah interview. Mai pengutan lah ya, mengapa mai abu tu lagi hari kita tu mau di laptop dan lah.
Abog yung dalan rin eh. No? Eh, di na ganyan mabahaan. Mabalay yung mga abog eh. Ang lawyer yung mabalay. Itira kang ubos ah. Thank you.
Hello? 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 Oh. Dia mereka bulkit sengai nol dong sampai sampai tu nak kok dia ngam cuan blok racing. Kriminal. Berita yang lebat, apa tanahon?